Assalamualaikum kelas. Okay, hari ini kita akan masuk chapter 6 iaitu database design. Okay, jom kita tengok objektif dia dulu. Okay, dalam chapter ni awak akan belajar yang successful database design perlulah kita kena tahu yang dalam satu information system tu database ialah sebahagian daripada information system. Okay, successful information system developed within. Okay, dan kejayaan satu information system tu ialah apabila kita develop dia dalam satu framework yang dikenali sebagai Systems Development Life Cycle iaitu SDLC. Okay, dalam information system ni macam mana kita nak tahu database kita tu bagus atau tidak? Database yang bagus ialah database yang kita selalu evaluate dan kita selalu revise dalam satu framework dia sendiri iaitu yang dipanggil Database Life Cycle DBLC. Yang tadi System Development Life Cycle. Okay. So dalam ni nanti awak akan belajar macam mana nak evaluate dan revise dalam SDLC dan juga DBLC frameworks. Okay, database design strategies ada dua jenis iaitu top down versus bottom up design dan juga centralized versus decentralized design. Yang ni kita tengok nanti, okay? Okay, first kali information system. Information system ni akan provide data collection, storage dan juga retrieval. Information system ni boleh kata sistem lah yang awak nak develop tu. So, composed of apa yang terlibat dalam information system ni, people, hardware and software. People ialah orang yang akan bangunkan sistem tu, orang yang akan guna sistem tu, user, programmer kan. Hardware ialah apa hardware yang terlibat dan juga software. Selain daripada tu, ia juga mengandungi database ataupun databases, application programs dan prosedur. Sistem analisis ialah proses yang kita buat untuk kita figure out apa yang sistem tu nak dan sampai mana information system tu kita nak develop ataupun nak buat. System development ialah proses of creating information system. So system development ni kita nak create information system lah, satu sistem kita. Application transform data into information that form basis for decision making. Okay, application ni akan transform data kepada information. Dan information ni kita akan gunakan untuk buat keputusan, decision making. Usually produce the following formal report, tabulations, graphic display. So daripada data-data tu kita boleh tukarkan kepada information. Composed of the following two parts, data and code, program instruction. Okay, ni generating information for decision making. Maknanya kita ada data, macam-macam data. Lepas tu kita guna application code dan daripada application code tu kita dapat information. Dan daripada information tu kita dapat buat decision. Okay. Performance information ni dia bergantung kepada 3 faktor iaitu database design dan implementation, application design and implementation dan juga administrative procedure. Database development ialah proses untuk kita design database tu dan kemudian implement. Implementation phase termasuklah kita create database storage structure, kita loading data into the database dan providing for data management. Mula sekali kita kena create database storage dulu. Lepas tu masukkan data kepada database kita dan kemudian provide data untuk manage data tu. So untuk kita buat data management tu kita kena ada data dululah. So the system development life cycle. Okay, traces history. Life cycle ialah traces history of information system.
Database design and application development mapped out and evaluated. Biasanya database design dengan dan juga application development ni dia ada proses dia sendiri, dan proses dia dipanggil kalau untuk sistem ni ataupun application development ni kita panggil SDLC. Jadi kita ada 5 phases in SDLC, iaitu planning, analysis, detail, system design, implementation dan maintenance. Iterative rather than sequential process. Yang ni maksudnya iterative ni maknanya tak semestinya kita kena ikut turutan. Kalau kita contohnya kita mula dengan analisis dulu pun boleh, ataupun kita nak start dengan ikut logik lah, detail system design. Kita dah ada detail system design, lepas tu daripada detail tu kita keluarkan analis dan kita plan macam mana nak buat sistem kita. Dan ada juga yang bermula dengan implementation. Yang ni nanti kita tengok Okay, kita ada 5 phases tadi. First phase is planning. Yang ni initial assessment dan feasibility study. Okay, ni kita first kali kita plan lah macam mana nak nak start buat sistem kita. Kemudian analisis, user requirement, existing system requirement, logical system design. Okay, yang kat sini kita dah jumpa user, kita dapatkan requirement dia, apa yang dia nak. Lepas tu kita tengok sistem, kita evaluate sistem yang dah pernah ada. Lepas tu kita buat logical system design. Kemudian detail system design, detail system specification, maknanya lagi detail tentang sistem kita tu. Nak pakai hardware apa, software apa, macam mana spek hardware kita. Implementation, dan kat sini kita dah mula buat coding. Lepas tu kita test, dan kalau ada apa-apa tak kena, kita debugging. Kemudian lepas settle semua tu, kita pergi install dan fine tuning ni, tengok kesesuaian terhadap sistem kita dekat environment sebenar. Kemudian last kali maintenance, kita evaluate bila sistem kita tu dah betul-betul diimplement dekat user punya tempat. Kemudian maintenance ni make sure kalau ada apa-apa error kita solvekan lah. Dan enhancement in case kita kena improve sistem kita tu. Okay, planning. General overview of company and objective. Mula sekali kita kena, okay ni lagi detail. Okay, saya explain semula. General overview of company and objective. Maknanya kita kena tahu tentang company tu dulu. General tentang satu company tu, apa yang dibuat, company tu tentang apa, dan objektif company tu sendiri. Kemudian assessment of flow and extent requirement, iaitu kalau dia dah ada existing system kan, kita nak continue yang tu je ke, kita nak modify yang tu je, ataupun memang sistem dia tu teruk sangat, kita replace dengan yang baru. Study and evaluate alternate solution. Technical aspect of hardware and software requirement, kita kena check. Kemudian system cost dengan operational cost. Okay, untuk analisis ni, apa-apa masalah yang kita find out masa planning phase, kita akan tengok dia dengan lebih detail dalam analysis phase ni. Dia akan ada audit of user requirement. Lepas tu existing hardware dan software system pun kita akan check dulu, supaya untuk kita lebih faham sistem functional areas, maknanya macam mana sistem tu dan dekat mana sistem tu nak berfungsi. Actual and potential problems, masalah sebenar dan juga masalah yang akan berlaku, ataupun masalah yang berpotensi untuk appear bila kita guna sistem tu. Dan opportunities, peluang-peluang apa yang kita boleh enhance untuk sistem tu. Okay, detail system design. Designer completes design of system process. Okay, designer complete design of system process. Dia yang ni termasuk dengan
semua sekali apa-apa technical specification, steps laid out for conversion from old to new system. Okey, step-step untuk convertkan daripada sistem lama ke sistem baru pun ditunjukkan dalam masa ni. Training principle, methodology also plan. Okey, macam mana nak develop tu? Nak develop sistem kita tu? Kat sini juga kita akan present ataupun tunjuk buat plan kita. Kemudian hantar dekat management untuk approval. Implementation, hardware, DBMS software dan application programs are installed. Database design is implemented. Okay, maksudnya masa ni apa hardware specification yang macam mana, DBMS software yang mana satu dan apa-apa apps yang kita perlukan kita dah install dan ready untuk continue with development. Okay, cycle of coding, testing and debugging continues until database is ready for delivery. Okay, dia akan ulang coding, testing dan debugging sampailah database tu ready untuk deliver, dah siap dan perfect. Okay, kemudian database is created dan system is customized. Masa ni kita buat table dan view dan juga user authorizations. User authorizations ni maksudnya siapa yang boleh akses data ni, siapa yang boleh akses data ni. Sebab biasanya bila kita buat database, kita ada semua database, table banyak-banyak dalam database tu, tapi bukan semua user boleh akses kepada semua table tu. Jadi dekat sini kita dah set siap-siap siapa yang boleh akses dan siapa yang tak boleh akses. Okay, maintenance ada 3 jenis maintenance: corrective maintenance, adaptive maintenance dan preventive maintenance. Kemudian dalam ni juga kita ada computer aided systems engineering, iaitu case untuk produce better system dalam masa yang reasonable dan juga cost yang reasonable. Case produce application are structured, documented and standardized. Okay, yang tadi ialah untuk System Development Life Cycle, so SDLC. Sekarang kita nak masuk the Database Life Cycle, DBLC. Okay, DBLC ni describe history of database within the information system. Kita ada 6 phases. Okay, ni dia dah boldkan first letter dalam phase ni supaya senang nak ingat. Okay, the first one is database initial study, then database design, implementation and loading, testing and evaluation, operation, lastly maintenance and evolution. Okay. Jom kita tengok satu-satu kat sini. The database initial study. Overall purpose, apa tujuan kita buat initial study ni? Untuk kita analyse company situation. Macam mana situasi dekat company tu, apa data yang ada, macam mana data dia disusun, data-data yang sedia ada. Kemudian kita daripada data yang kita ada tu, kita tengok apa masalah dia, apa constraint dia. Kemudian kita define objektif dia, scope dan juga boundaries. Iterative and iterative processes required to complete first phase of DBLC successfully. Maknanya antara step-step yang ada tu tak semestinya kena follow step tu lah. Lepas tu kena selalu interact untuk kita betul-betul faham dan tahu tentang data klien kita tu. Ini summary of activities in the database initial study. Tengok kat sini, company objective, company operation, company structure. Kemudian daripada yang tu, daripada analisis tentang company situation tu, kita boleh define masalah dan constraint. Kemudian buat database system specification, iaitu apa objektif, scope dan boundaries. Okay, analyze the company situation ni maknanya general condition, iaitu macam mana company tu operate,
dia punya structure organisation dan juga mission company tu. Kemudian apa operational component dia, macam mana dia berfungsi dan juga macam mana pengoperasian di company tu, macam mana dia interact dalam the whole company tu. Okay, kemudian define problem and constraint, formal and informal information sources. Maknanya ada yang formal dan ada yang informal. Informal ni mungkin kita dapat information informal ni daripada staff, daripada kita cakap-cakap dengan staff kan, kita tanya pekerja yang dekat situ. Kalau formal ni mungkin ada yang tulis, ada yang obvious sangat dalam sistem, existing system, macam tu. So finding precise answers is important. Jadi kita kena dapat jawapan yang betul-betul tepat. Dan kadang-kadang accurate problem definition, kita tahu dengan tepatnya masalah dia tu, tapi tak semestinya kita boleh selesaikan masalah tu. Okay, database system objektif. Objektif database system ni kena make sure match dengan apa yang end user nak. Jadi kita kena tahu what is proper system initial objective. Apa objektif dia yang paling awal sekali. Will system interface with other systems in company. Adakah interface tu, sistem interface tu akan will system interface with other systems in the company. Adakah sistem yang kita buat tu akan terlibat sama dengan sistem-sistem lain dalam company tu. Kemudian will system share data with other system or user. Adakah sistem yang kita buat tu akan share data yang kita dapat tu daripada dengan sistem lain ataupun user lain. Okay. Kemudian scope ni perlu untuk kita buat, kita ada supaya kita boleh buat ikut apa yang requirement nak. Maknanya kalau tak ada dalam requirement tu, kita tak perlu nak lebih-lebih. Boundaries, limit external to system. Boundaries ni biar tahu kita punya had sampai mana kena buat. Okay, kemudian database design. Yang ni perlu untuk kita concentrate on data characteristic required to build database model. Maknanya kita kena tengok sikit macam mana data apa dan data yang macam mana yang kita perlukan untuk kita buat database model tu. Two views of data within system. Ada two view of data dalam sistem ni, iaitu business view, data as information source, designer's view, data structure, access, activities required to transform data into information. Okay, ni two views of data. Okay, figures 9.6 shows the database design process. Kita ada conceptual design. Dekat conceptual design ni dia DBMS and hardware independent. Dia bergantung kepada DBMS dan hardware. Kemudian DBMS selection. Dan lepas tu kita ada logical design. Yang logical design ni dia bergantung kepada DBMS. Kemudian physical design. Dekat physical design ni dia bergantung kepada hardware yang kita pilih. Okay, yang ni saya akan explain detail kejap lagi. Kita tengok slide by slide. Okay, kemudian tadi kita ada database design. Kita dah siap design database kita sekarang ni. Kita nak implement dengan load data kita tu. Okay. Actually implement all design specification from previous phase. Okay. Dah sebelum ni kita design je, kemudian kita sekarang betul-betul implement. Mula sekali kita kena install DBMS tu. DBMS ni contohnya macam yang awak guna tu lah.
IBM DB2, Oracle contoh dia. Lepas tu MySQL Workbench, mana-mana yang sesuai dengan apa yang kita nak guna tu. Okay, yang dekat sini visualization, dia create logical representation dulu of computer resources independent of physical resources. Yang kita tengok kejap lagi. Okay, kemudian lepas kita install DBMS, create database tu ikut apa-apa nama table, entity, attribute yang awak dah define dalam database design. Kemudian load or convert the data. Load or convert the data ni maknanya daripada data-data yang kita ada, kita masukkan dalam database kita. Insert data lah ni. Cuma bila kita nak buat satu sistem untuk satu company tu, contohnya dia mesti dah ada data-data yang lama kan, jadi kita tak insert satu-satu, data dia sangat banyak, so kita load je daripada data yang sedia ada tu. Ataupun kalau dia dah ada database yang lama, kita convertkan ke database yang baru mengikut kesesuaian apa yang kita nak guna. Okay, testing and evaluation occurs in parallel with application programming. Dia berlaku sama-sama dengan masa programming tu. So, bila kita buat programming, kita test sekali dan kita evaluate. Database tools used to prototype application if implementation fails to meet some of system evaluation criteria. Okay, kalau lah masa kita implement tu, implement database tu dia tak berjaya untuk memenuhi kriteria yang ada dalam sistem evaluation. Jadi apa yang kita kena buat, kita kena fine tune specific system. Lepas tu kita kena configure DBMS parameter. Kemudian modify physical dan logical design kita. Lepas tu ataupun upgrade software dan atau hardware platform. Kita kena tengoklah mana-mana yang sesuai supaya boleh meet the system evaluation criteria tu. Integrity enforced via proper use of primary key, foreign key rules. Okay, make sure primary key dengan foreign key rules tu diguna dengan betul. Lepas tu backup and recovery. Yang ni kita boleh pilih macam mana, apa jenis backup yang kita nak, full backup ataupun differential backup ataupun transaction log backup. Okay, operation ni bila database tu dah lulus masa kita evaluate tadi, dah settle dah, jadi it is considered operational, maknanya dia dah boleh beroperasi. Beginning of operational phase, start process of system evolution. Okay, problem nak foreseen. Okay, kadang-kadang masalah tu ada yang tak keluar masa kita test je. Jadi, tapi bila kita betul-betul guna macam-macam yang masalah yang keluar, yang wujud. Jadi, cara-cara untuk solution untuk solve masalah tu termasuklah load balancing software. Load balancing software ni ialah kita guna untuk kita bahagi-bahagikan transaction kepada komputer yang berlainan. Maknanya kalau ramai sangat yang nak access database dekat server tu, load balancing software ni akan directkan transaction baru kepada server lain. Dia tak jadi ramai-ramai nak access tempat sama lah. Ataupun increasing available cache. Maintenance and evolution. Okay, apa yang kena selalu maintain? Preventive maintenance, iaitu backup in case apa-apa masalah terjadi dalam sistem kita tu. Contohnya server crash ke kan. Lepas tu corrective maintenance. Corrective maintenance ni recovery. Maknanya bila dah server tu crash, macam mana kita nak recover data kita yang hilang masa server crash tu. Kemudian adaptive maintenance.
assignment of access permission and their maintenance for new and old user. Okay, yang ni maksudnya kena selalu tengok access permission. Kita nak bagi permission dekat user ni, access data tu kita selalu maintain untuk new and old user. Mungkin contohnya mungkin student baru register dekat UiTM. Jadi kita kena bagi access permission dekat new user. Macam tu. Generation of database access statistic. Generation of database access. Okay, statistik apa yang user access dekat database tu. Kemudian predict periodic security audit dan system usage summaries. Yang ni yang kena buat dari masa ke semasa. Security audit untuk kita check, untuk kita make sure database kita tu selalu secure, dan juga system usage summary ni kita nak tengok penggunaan sistem kita tu. Okay, conceptual design. Conceptual design ni ialah data modeling creates an abstract database structure. Maknanya kita buat design untuk database structure kita. Represent real world object, maknanya betul-betul yang apa yang kita nak guna, supaya kita betul-betul faham macam mana business tu, maksudnya proses yang terjadi dalam satu-satu sistem tu. Okay, jadi untuk kita betul-betul faham business tu dan dekat mana tempat berfungsinya proses tu. Okay, ensure that all data needed are in model and that all data. Okay, make sure data yang kita perlukan ada dalam model kita tu, data modeling tu, dan juga semua data dalam model kita tu diperlukan. Okay, melibatkan 4 step, iaitu discover data element characteristic, obtain characteristic from different sources. Maknanya kita kena tahu macam mana sifat-sifat data kita tu. Macam-macam cara kita boleh tahu, tapi kita kena perlukan betul-betul pemahaman tentang data type company tu, dan macam mana data tu digunakan oleh siapa, sampai mana boleh guna. Kemudian daripada apa yang kita find out tu, kita buat dalam business rule. Derived from description of operation. Okay, daripada description of operation, description macam mana satu-satu data tu beroperasi, kita akan tukar kepada business rule. Nanti saya bagi contoh kat awak. Okay, kemudian untuk entity relationship modeling and normalization, designer enforces standard in design documentation. Okay, biasanya designer dia ada standard untuk design documentation ni, guna diagram, simbol, documentation, writing style, layout dan lain-lain. Business rule kena incorporate, maknanya kena match lah dengan conceptual model kita. ER model is communication tool as well as design blueprint. Jadi ER model ni ialah antara standard yang digunakan oleh designer untuk represent tentang data apa-apa data lah untuk kita buat database. Jadi ER model ni sebenarnya macam blueprint untuk database design kita. Okay, yang ni awak tengok je lah, developing the conceptual model using ER diagrams. Okay, data model verification. Kita dah buat conceptual design tadi. Okay, kemudian kita nak tengok data model verification. Kita
verified data against the proposed system process. Kita nak tengok betul ke tak data model yang kita propose tu. Revision of original design, maknanya kita check balik dengan original design, check satu-satu entity tu betul ke tak. Lepas tu check satu-satu juga dengan detail attribute yang describe entity kita tu. Define design major component as module. Module ialah information system component that handle specific function. Okay. Define design major component as module. Okay, major component dalam design kita tu kita panggil modul, dan modul tu ialah komponen yang handle specific function. Contohnya function untuk okay, kalau awak buat satu food order, online food ordering system. Okay, order food tu ialah satu modul. Kemudian payment tu satu modul. Okay, kalau ada berkaitan dengan rider, yang kat situ satu modul. Okay, yang handle specific function. Apa function yang akan yang ada dalam satu-satu sistem tu. Okay, ni ER model verification. Okay, ni boleh tengok contoh je. Kalau sekali kita identify apa entity, modul dengan komponen, lepas tu define proses dia dan transaction step tu. Kemudian verify ER model. Kalau ER tu salah, kita kena buat balik, kemudian verify balik, dan proses tu akan repeat sampailah ER kita dah tak perlu apa-apa perubahan. So ER model kita verified. Okay, distributed database design. Distributed database design ni maksudnya portions of database may reside in different physical location. Maknanya pecahan database tu dia berada di beberapa tempat yang berlainan. Database fragment, subset of a database store at given location. Maknanya kita fragmentkan dulu database tu. Fragment tu kita pecahkan lah. Jadi subset kepada database tu kita simpan dekat location yang diberikan. Processes accessing the database vary from one location to another. Okay, macam mana proses untuk kita access database tu? Sebab sekarang ni database kita berada di location yang berlainan. Jadi proses nak access database tu mungkin berlainan daripada satu tempat ke satu tempat. Jadi designer ni dia kena develop data distribution dan allocation strategy. Macam mana dia nak distribute data tu dan kat mana dia nak simpan data tu, data yang dia distribute tu, kena ada strategi dia sendiri. Tak boleh main pakai letak je. Okay, kemudian DBMS Software Selection Critical to Information System Smooth Operation. Okay, yang ni DBMS apa, software apa untuk database ni kita nak pilih untuk kita buat database untuk sistem kita lah. Yang ni sangat penting untuk make sure operasi information system kita tu berjalan dengan baik. Faktor-faktor yang mempengaruhi keputusan kita pilih apa-apa DBMS tu ialah cost. Ada setengah DBMS free, ada setengah yang ada license, so kena bayar dulu. Lepas tu faktor lain ialah dia punya features dan juga tools, underlying model, portability dan juga hardware requirement. Okay, tadi conceptual design, yang tu konsep je. Yang sekarang ni logical design. Logical design ni kita nak mapkan conceptual design kita kepada spesifik data model. Maknanya dekat sini kita dah boleh nak tunjuk, data ni letak kat mana, tapi dia still independent of physical level detail. Maknanya dia tak berkaitan dengan
physical level punya detail. Yang ni logical je, tak berkaitan dengan hardware. Okey, yang ni dia still imagination atas kertas. Okey, cuma yang ni dia lebih detail daripada conceptual design. Requires all objects be mapped to specific construct used by selected database software. Definition of attribute, domain design require table, access restriction format. Table must correspond to entity in conceptual design. Okey, dekat sini kita dah letak dia punya attribute, table yang macam mana, dan access restriction, table mana digunakan oleh siapa yang boleh tengok, siapa yang boleh access, semua tu. Dan table tu kena correspond dengan entity dalam conceptual design. Table tu yang tadi kita lukis, dalam conceptual design tu kita ada entity kita. Lepas tu kita kena make sure table yang kita buat dalam logical design ni kena match dengan entity yang kita dah buat. Translate software independent conceptual model into software dependent model. Jadi yang ni kalau conceptual design, yang tu software independent, maknanya tak berkaitan dengan DBMS lagi. Daripada conceptual model tu kita tak boleh nak masukkan dia ke dalam database. Jadi kat sini kita boleh tukar dia kepada software dependent model. Okay, map the conceptual model to the chosen database construct. Kita map balik conceptual model kita tadi kepada database, macam mana kita nak buat database kita. Okay, 5 mapping steps involve. Apa yang kita kena tengok, benda yang kita kena map tu, nak make sure conceptual model dengan logical model ni match. Okay, kita kena make sure, kita kena tengok dekat mana strong entity, yang mana supertype subtype relationship, yang mana weak entity, yang mana binary relationship, dan yang mana higher degree relationship. Ini kita dah belajar topik atas kan. Okay, kemudian kita validate logical model using normalization. Translation requires the definition of attribute domains and appropriate constraint. All defined constraints must be supported by logical data model. Special attention should be placed at this stage to ensure security is enforced. May have to consider security restriction at multiple location. Okay, kat sini daripada logical model tadi kita nak validate dia, kita nak tengok apa yang kita nak buat database kita tu match ke tak dengan bila kita buat normalization, betul ke tak table kita. Dan apa-apa kalau kita nak letak masa ni lah kita nak letak security restriction, dan mungkin security restriction tu akan berada di multiple locations. Dan ini ialah final step dalam logical design process. Validate or logical definition. Okay, kita kena validate logical model tu, definition logical model tu melalui dengan end user data transaction security requirement. Okay, kena check balik adakah logical model design kita memenuhi end user data transaction dan security requirement yang kita dah ada sebelum ni. Okey, physical design pula ialah proses untuk pilih data storage dan data access characteristic of database. Okey, maknanya kat sini kita nak pilih storage kita dan karakteristik untuk data access. Storage characteristic are function of device type supported by hardware. Okay, device apa dan disupport oleh hardware yang macam mana device. Lepas tu types of data access method supported by system. System tu kena support data access tu, dan juga DBMS apa yang kita nak pakai. Proses untuk pemilihan physical design ni dia lagi kompleks bila data are distributed. Sebabnya bila data kita nak letak dekat banyak-banyak server, jadi kita kena tengok dengan lagi detail lah. Sebab
setiap server dia akan ada location dia sendiri, dia akan ada device dia sendiri. Jadi setiap semua tu ada specification dan juga dia ada karakteristik yang kena match dengan apa yang kita nak. Okay, define data storage organization. Designer kena tentukan data storage ni melalui beberapa attribute ni, iaitu data volume, jumlah data tu, banyak mana data tu, dan data usage patterns. Maknanya data apa yang selalu user guna, selalu user access. Sebabnya dua benda ni akan mempengaruhi location dan juga physical storage organization untuk setiap table. Table tu kita nak letak kat mana, table tu boleh access oleh siapa dan apa index, dan juga jenis-jenis index yang akan digunakan untuk setiap table. Index ialah kita belajar dalam SQL, dalam query. Index ialah salah satu cara untuk memudahkan proses search dalam database nanti. Okay, kemudian ia juga akan mempengaruhi view dan type of view to be used on each table. Okay, maknanya siapa yang boleh view table tu dan apa jenis view untuk setiap table tu. Define integrity and security measure. Define user and security group and role, database role. Okay, set of database privileges that could be assigned as a unit to a user ataupun group. Maknanya kita kena define kat sini juga dekat table tu, ataupun kena bagi privilege yang kita nak assign table tu untuk user, untuk satu-satu user ni ataupun untuk satu-satu group ni. Contohnya kalau dalam UITM, sistem bendahari dia boleh access table untuk staff dan untuk student, tapi dia tak boleh access student punya markah contohnya. Dan kalau sistem untuk persatuan pelajar, dia boleh tengok markah, dia boleh bagi point ataupun merit, tapi dia tak ada berkaitan dengan student tu bayar yuran ataupun tak. Okey, macam tu. Kita dah letak kat sini siapa yang boleh view yang ni, siapa yang boleh view yang ni. Dan kita boleh assign privilege tu sebagai database privilege tu sebagai satu unit untuk satu user ataupun satu kumpulan. Assign security control. Yang ni specific access right in database to a user ataupun group user. Yang ni untuk security control. Setengah user dia ada right untuk access dekat apa-apa table. Okay, contohnya kalau sebagai lecturer, dia boleh tengok markah student je contohnya, unless dia ialah PA kepada student ni, jadi dia ada privilege untuk access more detail tentang data student tu. Jadi yang tu dia bagi spesifik untuk specific right untuk PA sahaja. Can also revoke during operation to assist with backup or maintenance event. Dan dia punya right tu boleh ditarik balik waktu kita nak buat apa-apa operasi, contohnya nak backup data tu ataupun nak buat maintenance untuk sistem tu. Okay, define performance measure. Performance can be affected by characteristic, iaitu storage media, performance satu sistem kita tu, apa yang kita boleh judge performance dia tu melalui storage dia ataupun masa dia, page size dan macam-macam lagi. Jadi kena ada fine tuning DBMS ataupun queries untuk make sure sistem tu akan memenuhi requirement yang performance requirement yang user nak. Okay, database design strategies ada top down design dan bottom up design.
Okay, yang ni tengok kat sini senang. Dia kata top down ni maknanya daripada atas ke bawah. Kita identify data set dulu, kemudian kita tengok dia punya data elemen yang mana tengok apa entity dia dan apa attribute dia. Kalau bottom up design, dia terbalik. Okey, tengok contoh kat sini. Okey, kalau top down daripada conceptual model tu, kita identify identity dia, kemudian attribute. Kalau bottom up ni, kita tengok attribute dia dulu, baru entity. So, mana-mana pun boleh guna mengikut kesesuaian yang kita nak, mengikut apa yang kita prefer lah. Okay, kemudian centralized versus decentralized design. Centralized design bila data component tu is composed of small number of object and procedure, typical of small system. Biasanya data component ni yang kita buat yang melibatkan objek dan prosedur yang sikit. Biasanya untuk small system. Kalau decentralized, dia bila data komponen tu ada banyak sangat entity dan relation tu pun akan jadi kompleks, dan operation yang akan kita buat juga akan menjadi kompleks, dan problem is spread across several operational site, dan problem akan berbahagi mengikut beberapa server kita yang kita letak data, yang kita assign data kita tu. Okay, yang ni conceptual design. Dekat conceptual model verification, kita ada macam mana user view, system process dan apa data constraint. Kemudian ada data dictionary. Kalau decentralized ni, daripada conceptual model dia tu, data component tu ada engineering, purchasing, manufacturing, kemudian kena verify satu-satu. Daripada satu-satu proses tu kena verify. Kemudian aggregation, dan baru dah dapat conceptual model dan data dictionary. Dia lebih complicated lah. Okay, semua modul akan diintegratekan menjadi satu modul. Aggregation, okay, yang ni aggregation ni dekat sini. Aggregation dekat decentralized design ni. Dia bermasalah sebab semua modul tu kita nak integrate dalam satu model. Okay. Okay, aggregation problem to be addressed. Ini antara masalah-masalah yang berlaku dalam ataupun semasa proses aggregation. Synonym, dia guna nama sama untuk describe attribute yang sama. Dia guna nama yang berlainan untuk describe attribute yang sama. Ataupun homonyms, dia guna attribute nama attribute sama untuk label attribute yang berlainan. Okey, kita tengok contoh kat sini. Untuk synonyms, dua department menggunakan nama yang berlainan untuk entiti yang sama. Okey, contohnya department A dan department B. Untuk entiti X, dia guna label X dan Y. Okey, contohnya dekat department A dengan department B, dia ada staff position. Okey, jawatan satu-satu staff tu. Kalau dekat department A, dia panggil dekat table database kita tu, kita letak dekat department A, dia letak staff position. Lepas tu bila sampai dekat department B, dia letak jawatan staff. Benda sama tapi dia define nama lain-lain. Okey, kalau homonyms, dua entiti yang berbeza tapi dia panggil nama sama. Department B guna label X untuk describe entity X dan entity Y. Label X. Okey, entity X dengan entity Y. Okey, contohnya macam ni. Staff number. Okey, dekat entity X, staff number maksudnya
nombor ID staff tu, tapi dekat entity Y dia panggil staff number juga, tapi definition untuk staff number dia ialah nombor telefon staff tu. Okey, ini adalah antara masalah dalam decentralized design. Okey, kemudian entity and entity subclass. Kita tengok dekat subset dia. Okey, entity X. Kita ada entity X, entity X1, entity X2, department A dengan department B. Okey. Contoh kat sini untuk employee, entity X ni ialah employee. Employee ni dia ada common attribute iaitu name, address dengan phone. Jadi under employee ni kita boleh bahagi dua, iaitu secretary dengan pilot. Tapi attribute untuk secretary dengan pilot ni berbeza. Typing speed classification, dan untuk pilot hours front license. Jadi kat sini pun bermasalah sebab attribute dia tak sama. Okay, kemudian conflicting object definition, attribute for the entity professor. Okay, kat sini untuk primary key dekat payroll department, dia punya primary key ialah professor SSN, tapi dekat sistem department dia letak phone, dia primary key dia ialah prof number. Dan untuk attribute, phone attribute, dekat payroll department 8982853 dia ambil nombor penuh, tapi dekat sistem department nombor telefon dia diletak nombor telefon belakang je. So sepatutnya data ni data sama, tapi boleh menimbulkan keconfusan. Okey, summary. Kita dah masuk summary. So itu je lah untuk chapter 6. Information system facilitate transformation of data into information. Maknanya information system ni akan menolong kita transform data kepada information, dan dia akan manage kedua-duanya, data dan information. SDLC ni dia tunjuk history tentang macam mana kita nak buat tentang of an application. Macam mana kita nak buat satu application tu dalam information system. Dan kalau DBLC ni dia describe history database dalam information system tu. Itulah yang berbeza. Database design dan implementation process move through series of well-defined stage. Maknanya stage tu dah well defined, kita follow je lah. Okay. Kemudian conceptual design ada beberapa jenis, iaitu top down ataupun bottom up, centralized ataupun decentralized. Okay, so that's all for chapter 6. Ada apa-apa tak faham nanti boleh tanya saya balik. Okay, bye.